Jangan muncung. Khalaqa. Jangan. Alladhi khalaqa fasawwa. Alladhi khalaqa fasawwa. Control mulut. Tak lepas ni. Control. Alladhi khalaqa fasawwa. Alladhi khalaqa fasawwa. Walladhi qaddara fahada. Walladhi qaddara fahada. Fahada. Lembut dal. Makhraj untuk huruf dal, hujung lidah belakang gigi atas. Letak tengok. Lidah tu lebar. Fahada. Bukan fahada. Lain. Da dengan da lain. Hujung lidah belakang gigi atas. Permukaan lidah kena gusi. Alladhi khalaqa fasawwa. Ulang balik. Alladhi khalaqa fasawwa. Senyum, jangan kerut dahi. Walladhi qaddara fahada. Walladhi qaddara fahada. Walladhi akhrajal mar'a. Walladhi. Tidak ada auh. Jangan. Buka mulut. Walladhi akhrajal mar'a. Walladhi akhrajal mar'a. Faja'alahu ghutha'an ahwa. Ha, itu dhammah kan? Dhammah kena muncung. Bila muncung, kena muncung dengan ikhlas. Bila muncung dengan ikhlas, macam mana? Tak boleh alladhi. Tak boleh walladhi. Mana? Faja'alahu. Mulut ini kan? Faja'alahu. Tak boleh. Faja'alahu utha'an ahwa. Hu tu maksilah sagirah. Tidak panjang. Faja'alahu ghutha'an ahwa. Faja'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa. Sanuqri'uka fala tansa. Illa ma sya'a. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. حرف ذال. ذال hujung lidah keluar di antara gigi atas dan bawah. Ya, tengok mulut saya. فذكر Fadhakkir in nafa'ati dhikra.